Begitu juga apa-apa yang kata bertemu dengan Nabi. Dakwaan tiba-tiba kata dengan Nabi selepas kewafatan baginda. Kata kami nampak Nabi secara yaqabah. Itu semua mengarut. Mengarut. Ha, itu saya bagi tahu jelas lah. Itu siapa nak condemn, condemn lah. Kata, kalau kata kita mimpi bertemu dengan Nabi, mimpi tak menjadikan tiba-tiba seorang tu sebagai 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 sahabat. Sebab tu kena beza Antara mimpi bertemu dengan Nabi Dengan mimpi bertemu uh, Orang yang tiba-tiba claim buat syariat-syariat Tertentu Sama orang dia, dia tak faham Sebab tu bila saya post Ada satu post tentang sharing Tentang anak saya kata dia mimpi tu oh, Orang tak Orang Belah-belahan ni, ni duk kata itu Tengok Allah bayar cash tu ha, Seolah-olah Dia ingat kita menolak mimpi Kita tak menolak mimpi bertemu dengan Nabi Itu hadis sahih Tetapi yang jadi isu adalah orang yang create amalan. Orang yang mendakwa ada amalan yang tertentu. Diambil daripada Nabi menerusi mimpi. Itu masalah. Yang tak, tak ada masalah orang dia, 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 hanya kata dia bertemu mimba bil istiqnas. Dari sudut untuk, uh, dari sudut benda-benda yang melapangkan hati. Tak ada unsur-unsur syariat baru yang didakwa. Tiba-tiba Nabi hadir kat sana ke apa. Ada benda-benda yang yang tak ada dalam syariat tiba-tiba disalurkan kepada orang tu yang membuatkan kita nak kena eh betul ke betul ke ha, mimba bila istisna ni nice.", tak ada apa sebab dia tak ada efek pun orang percaya orang tak percaya tak ada efek sebab dia tak ada kita nak bawa satu amalan baru pun dan itu hakikatnya hanya orang itu sahaja yang tahu dan orang itu yang yang dia boleh merasakan dan orang yang pernah uh, misalnya mimpi bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam ini biasanya dia tak lupa dia tak lupa dan dia akan ingat sampai dia besar pun tetapi dia tahu dan first kali itu yang kita sebenarnya nak didik orang dakwa adakah ciri-ciri dia sama macam hadis yang Nabi SAW sebut waktu dalam video tu saya tanya juga kata anak kita macam mana dia tahu macam mana dia tahu tu Nabi sebab so kita tanya tentang fizikal dia. Adakah sama dengan dengan hadis-hadis? Dia nak dia nak kata dia belajar hadis-hadis fizikal nabi semua tak ada. Dia tak ada belajar waktu kecil gitu kan. Tapi bila dia cerita tu okey. Then itu saja, itu saja. Tak ada nak claim dari sudut eh ada satu zikir tiba-tiba nabi ajar kat dia. Ha, itu, itu mengarutlah. Tapi tak ada. Tapi yang kita nak bagi tahu adalah orang yang paling pandai, pandai claim bawa syariat baru daripada tok tok guru dia kata semua ni sebab mimpi. Yang tu buatkan kita pening kepala nak kena nak kena nak cari. Tapi ada orang tak faham dalam isu ni. So apa mimpi bukan satu masalah tapi nak mimpi yang membawa syariat baru itu itu bermasalah. Tiba-tiba orang bila dia mimpi dengan nabi seolah macam adakah di level sahabat lah tiba-tiba nabi sampaikan satu amalan pada dia Dah lah, tiba-tiba alam gaib. itu masalah pula. Tiba-tiba tok -tiba, guru tu dah jadi adalah tu sahabah. Tiba-tiba kita pun kata tak ada siapa boleh condemn <laughs> dia. dari sudut kepribadian dia, hadis-hadis dia, semua kena terima. Sebab dia dah bertemu dengan Nabi lah. tiba-tiba Nabi datang hadir pelik sungguh. Padahal tak ada sahabat pernah mendakwa. Tiba-tiba Nabi keluar, bertemu dengan dia orang. Di kala krisis yang paling besar, Even kita tengok krisis sahabat antara sahabat antara Ali, antara Aisyah, antara Talha Zubair Muawiyah yang ini semua sahabat ulung besar ni, ni tak ada pun masuk Nabi muncul sahabat-sahabat bertenang semua. Kata jangan bergaduh-gaduh. Uh, tak ada. Tak ada riwayat pun. Proof. Satu riwayat yang sahih. Tiba-tiba Nabi muncul ketika itu. Tak pasal-pasal. Tiba-tiba banyak pula Nabi wujud dekat mimpi-mimpi Pak Syekh-Pak Syekh ni itu ber, apa bermasalah juga tu. Nah, ini benda yang orang tak faham dalam dalam bab ini. So beza antara mimpi yang kita mimpi untuk tak ada masalah orang tu nak bercerita. Dia sudut istiqnas ya. Eh, saya dulu pernah mimpi sebab benda ni dia menenangkan diri. Takde kalau orang nak percaya tak percaya tak ada isu. Sebab dia bukannya ada syariat apa pun orang tu nak percaya. Tapi orang tu je tahu dia tak boleh dia boleh dia boleh feel, dia boleh rasa.